Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang kembali ke Siri Kedua 4Q untuk kejayaan. Dalam siri ini, Atok dan akan berkongsi rahsia Q yang pertama iaitu IQ atau kecerdasan intelektual. Ia selari dengan tagline Bodoles iaitu ilmu adalah kuasa. Kemahiran adalah perisai, ketrampilan adalah mahkota. Menarik tu Atodi. Boleh terangkan dengan lebih mudah, apakah sebenarnya IQ atau kecerdasan intelektual dalam konteks kejayaan dan tempat kerja? Senang aja. IQ atau kecerdasan intelektual ini adalah keupayaan kita untuk belajar, faham, analisa dan menggunakan semua maklumat teknikal dan prosedur kerja secara logik. Pendek kata, ia adalah otak kita yang memproses segala peraturan dan garis panduan kompleks untuk pastikan kerja dapat dilakukan dengan cekap dan selamat. Faham. Jadi, di manakah IQ perlu kita guna? Atau di, adakah ia hanya untuk enjin sahaja? Tidak sama sekali. Secara umumnya, IQ ini diperlukan untuk memahami pengetahuan teknikal yang berkaitan dengan jawatan dan tugas kita. Contohnya, dalam disiplin keselamatan, IQ kita perlu kuat dalam bidang perundangan, teknik pentaksiran risiko, dan perkara-perkara asas yang lain. Mengapakah IQ begitu penting sampai kita kena berikan perhatian, Atu D Sebab IQ adalah benteng pertahanan kita yang utama dalam mencegah kegagalan sistem dan rarat manusia. Kita tak nak gagalkan. Jadi IQ membantu kita mengelakkan kegagalan sistem dengan mencari dan menambah baik prosedur yang tak masuk akal dan tak praktikal. Seterusnya, memastikan arahan tersebut adalah sah dengan memahami kenapa langkah atau tindakan tertentu perlu dilakukan. Atuk did, siapakah orang yang paling kritikal untuk mempunyai IQ yang baik di tempat kerja? Semua orang perlu ada IQ yang sesuai. Tetapi kelompok yang paling kritikal di tempat kerja ialah pihak pengurusan, kaki tangan penyelidikan dan kaki tangan keselamatan. Kalau pihak pengurusan tiada IQ yang cukup, mereka tak dapat merangka dasar atau menentukan hala tujuh organisasi. Semuanya akan jadi huru-hara dan akhirnya organisasi boleh gagal. Oh, betul juga. Jadi, mengapa kaki tangan penyeliaan pula perlu memiliki IQ yang mantap? Kelompok ini adalah jambatan kritikal di antara pihak majikan atau pengurusan dengan pekerja. Mereka perlu faham dasar yang dirancang oleh pengurusan dan seterusnya menterjemahkannya menjadi tindakan praktikal di lapangan dengan bantuan pekerja. Kalau IQ mereka lemah, macam mana mereka nak buat semua perkara itu dengan berkesan dan cekap. Apa pula kaitan keperluan IQ dengan kaki tangan keselamatan? Atau di? Mereka ini adalah pembantu utama majikan atau pihak pengurusan dalam isu berkaitan keselamatan dan kesihatan di tempat kerja. Mereka bertanggungjawab membantu majikan dan pihak atau pihak pengurusan merancang, mengatur, mengarah dan mengawal pelaksanaan semua perkiraan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. IQ yang lemah bagi mereka adalah risiko besar. Ia boleh menyebabkan aspek keselamatan dan kesihatan pekerjaan gagal ditangani dan insiden buruk boleh berlaku dengan membawa implikasi undang-undang ke atas majikan dan lain-lain pihak yang turut terjejas. Faham. Bilakah kelompok-kelompok penting ini perlu mengaplikasikan IQ mereka? Walaupun IQ ini penting sepanjang masa untuk semua orang, ia amat kritikal semasa fasa merancang, mengatur, mengarah, dan mengawal semua aspek operasi organisasi. Atuk Did, sebagai penutup, bagaimanakah seseorang boleh meningkatkan IQ mereka? Ada, cara formal dan tak formal. Cara formal termasuk mengikuti program pendidikan atau latihan yang bertauliah. Cara tak formal yang berkesan ialah melalui sesi sembang saran dan perkongsian pengalaman secara santai sambil-sambil minum kopi, sambil-sambil kongsi ilmu. Ada apa-apa lagi tip penting berkaitan IQ yang perlu kita tahu? Atuk Did? Ya, yeah, berhati-hati. Kalau bergantung pada IQ semata-mata, ia tidak menjamin kejayaan. Kita perlu sertakan dengan EQ. Tanpa EQ, ramai yang akan bertindak seperti robot. Tepat, tetapi tidak mesra. Ini kerap menimbulkan suasana yang tidak harmoni di tempat kerja. Apa pula EQ, Atuk Dit? Haha, <laughs> cukup dulu setakat ni. Atuk Dit akan membincangkan EQ dengan lebih mendalam di siri akan datang. Kena tunggu. Jom, kawan-kawan. Kita subscribe dan follow saluran YouTube Atode Studio untuk pastikan kita tak terlepas siri-siri yang akan datang. Selain itu, bolehlah kita layan klip video lagu-lagu motivasi yang dihasilkan oleh Atode. Terima kasih semua, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.